oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita bersyukur kerana nikmat itu tidak diangkat daripada kita, walaupun kita berbuat kesilapan demi kesilapan, tetapi Allah masih lagi memberikan kita anugerah ini. Jadi kita sebagai hamba Allah, maka hendaklah sentiasa merasa berharap akan pimpinan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah permintaan kita, ihdinas siratal mustaqim. Tuan-tuan saya kasih sekalian, kadang-kala sebahagian orang memikirkan dan mengatakan serta berpendapat ilmu tasawuf ini tidak penting dalam hidupnya. Kita jangan berbuat kesilapan seperti mana kesilapan-kesilapan kita yang dahulu, kerana ilmu tasawuf inilah satu ilmu yang membersihkan akan fiqh kita. Ilmu tasawuf inilah yang membersihkan akan amalan-amalan kita. Dengan kita mengetahui akan mutiara-mutiara ilmu tasawuf, maka kita menjadi orang yang menjaga amalan daripada amalan ini binasa dan rosak, supaya kita tidak penat dan letih sepanjang hidup dengan beramal, tetapi amalan itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana amalan yang masih ada di dalamnya ujub, riya dan sum'ah, amalan yang masih ada di dalamnya perkara-perkara yang mengakibatkan kebinasaan beramal, maka itulah satu ilmu yang membersihkan akan amalan ibadat fiqh kita. Dan ilmu tasawuf inilah yang mentahqiqkan akan ilmu tauhid. Dengan kita belajar ilmu tasawuf, maka kita dapat membersihkan pergantungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bukan berarti dengan kita belajar ilmu tasawuf ini kita kena meninggalkan ilmu yang lain. Kita wajib belajar ilmu tauhid, wajib belajar ilmu fiqh, dan wajib belajar ilmu tasawuf, agar seluruh amal dan ahwal kita, segala perkara di dalam kehidupan kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, supaya kita mendapat manfaat daripada apa yang kita belajar, maka kita perbetulkan niat kita kerana Allah. Dalam ungkapan yang pernah saya katakan kepada tuan-tuan, Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbatak wa maghfiratak. Kita beramal, yakni dengan menuntut ilmu ini, agar kita tahu jalan untuk bertakwa kepada Allah, supaya ilmu ini menjadi manfaat. Biarlah apa yang kita belajar daripada setiap majlis ilmu ini menjadikan manfaat pada diri orang yang berilmu. Dalam arti kata, semakin kita berada di dalam majlis ilmu, semakin kita menjadi orang yang baik pada sisi Allah. Semakin kita hadir di dalam majlis ilmu, maka diri kita semakin berubah menjadi lebih baik. Kerana ilmu itu cahaya, tuan-tuan. Saat cahaya ini memenuhi ruang hati kita, saat itulah kita akan melihat kekotoran yang ada. Saat cahaya ini memenuhi ruang hati kita, saat itulah cahaya ini akan menjadi penyuluh di dalam hidup kita.
dan kita akan nampak apa perkara yang di hadapan kita yang perlu kita elakkan. Ini sebenarnya kita belajar daripada maghrib sehingga isyak bukan sekadar untuk menunggu waktu solat. Maka jika itulah niat kita, maka kita tidak akan dapat faedah daripada ilmu. Kita tidak akan dapat kemuliaan daripada kemuliaan ilmu yang telah disediakan oleh Allah. Kerana Allah janjikan kepada kita, orang yang beriman dan berilmu ini Allah akan angkat darjatnya pada sisi Allah. Maka darjat ini diangkat dalam arti kata yang paling mudah untuk kita faham. Semakin kita berada di dalam majlis ilmu, semakin Allah berikan kita kebaikan. Semakin kita belajar dan mengaji, maka hidup kita dan diri kita berubah dari satu masa ke satu masa. Hidup kita akan berada dalam kebaikan dalam satu masa dan satu masa. Sampailah saatnya segala kemuliaan ahlul ilmi ini Allah berikan kepada kita. Segala peruntukan anugerah ahlul ilmi ini Allah berikan kepada kita. Apa peruntukan ahlul ilmi? Yang terbesar adalah khasyah, yakni ketakwaan. Apa peruntukan ahlul ilmi? Allah membuka jalannya kepada jalan kebaikan. Kerana janji Nabi SAW, orang yang berjalan kepada jalan ilmu, Allah permudahkan jalannya kepada syurga. Lalu jalan untuk ke jannah Allah ini adalah dengan berbuat baik. Maka Allah buka pintu kebaikan demi kebaikan, dan Allah tidak halang. Inilah yang disebut di dalam kitab Adab Sulukul Murid, yang mana kemuliaan seseorang itu, kata musannif, apabila didorongkan kepada kebaikan. Allah dorongkan kepada kita pintu, bukakan kepada kita, halakan kepada kita arah kebaikan. Ketika kita tidak didorongkan ke arah kebaikan, maka kata musannif dalam kitab Adab Sulukul Murid, bermakna kita di dalam kehinaan. Ketika Allah tutup pintu kebaikan ini dan kita tak nampak kebaikan itu, walaupun kebaikan itu di hadapan mata kita, kita tidak didorongkan oleh Allah, kita tidak digerakkan hati kita untuk menerima kebaikan itu. Dan inilah perkara yang paling kita takuti saat ketika kita berada di sekeliling perkara yang baik, tapi kita tak dapat nak berbuat baik. Maka inilah yang dikatakan kehinaan oleh musannif kitab Sulukul Murid. Sebab itu tuan-tuan, mudah-mudahan dengan apa yang kita buat daripada hari ke hari, kita akan didorongkan, dibukakan pintu-pintu ilmu ini atas kita. Lalu dikurniakan kepada kita kelebihan-kelebihan akan ahlul ilmi ini. Antara kelebihan ahlul ilmi ini, maka Allah jamin akan rezekinya. Allah hilangkan kesempitan hidupnya. Allah angkat masalah kehidupannya. Kenapa tuan-tuan? Ada seorang bertanya dengan saya, kenapa orang yang belajar Allah jamin rezekinya, Allah hilangkan kesempitan hidupnya? Kenapa ia berkaitan? Saya jawab, ketika orang yang belajar sesuatu ilmu lalu diamalkan ilmunya dan dia menjadi hamba yang baik, maka peruntukan untuk orang saleh ini adalah perkara-perkara yang telah dijanjikan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tuan-tuan, saat kita ini belajar, kita kutip dan kita kutip dan kita kutip ilmu, tetapi ilmu ini tidak boleh menjadi alat untuk kita jadi orang baik.
lalu kita tidak akan dapat kurniaan-kurniaan ahlul ilmi. Saat apabila kita belajar, ketika itu kita boleh mengenal yang mana betul, yang mana tidak betul. Saat itu tuan-tuan, ahlul ilmi ini sebenarnya semakin ia belajar, semakin ia dikurangkan berbuat dosa dan maksiat. Semakin ia belajar. Tetapi jika semakin ia belajar, maka dirinya tidak berubah, tidak menjadi semakin baik, dan dia terus buat perkara kejahatan yang berterusan sehingga tidak kurang sedikit pun, maka ilmu ini, ilmu yang tidak menjadi manfaat atasnya, dan lalu besok di akhirat, maka ilmu ini akan menjadi laknat atasnya. Ilmu ini akan mendakwa di hadapan Allah atas pemilik ilmu tersebut. Sebab itu, apabila kita ini semakin berilmu, semakin kita akan mendapat satu sifat yang dinamakan kita ini tunduk kepada Allah. Semakin kita belajar, kita akan jadi tunduk dengan Allah, taat dengan Allah. Tatkala tuan-tuan, waktu hati kita ini mula bersih, sebab kita dah mula jadi orang baik. Kita dah mula jadi orang baik. Ilmu yang kita kutip ini menjadi satu alat untuk kita jadi orang baik. Dosa kita dah semakin kurang. Waktu itu, apa yang disebut oleh Rasulullah SAW, saat dosa kita mula kurang, apa kata Nabi? Tatkala itu terzahirlah akan cahaya pada wajahnya. Macam mana kita nilai wajah ahlul ilmi ini yang mendapat kemuliaan ilmu? Wajahnya itu diterangi dengan nur ilmu. Saat kita memandang kepadanya, saat itu kita dapat melihat dan membangkitkan rasa untuk dekat kepada Allah dan mencintai Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat kita memandang wajahnya, saat itulah kita akan dikurniakan rasa untuk jadi lebih baik. Ini yang Nabi sebut kepada kita. Maka Allah zahirkan cahaya pada wajahnya saat dosanya ini mula berkurang. Ketika kita tahu ilmu yang ada pada kita, yang ni salah, yang ni betul, kita mula berubah. Kita mula berubah. Kita mula berubah. Saat itu Allah kurniakan kepada kita apa yang telah dikurniakan oleh Allah kepada orang saleh. Kemudian apa kata Nabi? Pada saat itu, apabila kita menjadi orang yang baik, mengurangi dosa kita, Allah terangkan akan hati kita dengan cahaya. Allah terangkan, Allah campakkan ke dalam hati kita ini diaun, satu cahaya. Cahaya makrifah, cahaya ketakwaan. Hati kita mula rasa ingin berbuat baik. Hati kita mula rasa cepat bersalah dengan Allah. Hati kita mula terang, tuan-tuan. Kemudian apa Nabi janjikan kepada orang ini, maka Allah luaskan rezekinya. Allah tidak sempitkan dadanya dalam masalah rezeki. Dan yang terakhir, Allah akan campakkan rasa kasih pada makhluk di sekelilingnya. Maka Allah angkat kebencian makhluk di sekelilingnya atasnya. Maka ini janji daripada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kalau kita inginkan 4 anugerah ini, maka berusahalah
menjadi orang yang baik pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu ini sekadar alat. Saya selalu berpesan kepada diri saya dan keluarga saya. Saya kata, saya bukannya selalu berada di sisi kalian. Sampai satu saat saya akan menemui Allah Rabbul Izzah, dan masanya yang akan tiba ini tidak ada siapa yang tahu. Tetapi tuan-tuan, saat itu sebenarnya hampir, dan ia terlalu hampir kepada kita. Jika mana kita ini tidak mahu menerima perubahan di dalam hidup kita untuk menjadi insan yang lebih baik, maka saat itu kita akan berada di dalam kegagalan yang besar di yaumul akhirah. Jadi tuan-tuan, kita sambung kitab hikam kita, muka surat yang ke-24, peringkat uzlah. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, Syekh Hijazi radhiyallahu an berkata, uzlah itu dua perkara. Pertama, muka surat 24, perenggan hak bawah sekali. Pertama, uzlah bagi orang suluk di peringkat permulaan, iaitu uzlah dengan jisim, dengan tubuh badannya daripada segala aghyar. Apa dia orang yang suluk? Orang yang nak berjalan kepada Allah, orang yang nak balik kepada Allah. Maka kelompok ini ada jatuh bangunnya. Sekejap dia kuat, sekejap dia jatuh, sekejap dia kuat, sekejap dia jatuh. Maka kelompok ini memerlukan hampir kepada pimpinan gurunya, supaya gurunya dapat memberi nasihat ketika ia jatuh. Ini pentingnya yang disebut oleh ulama jalan untuk hampir kepada Allah. Yang disebutkan oleh ulama ada beberapa syarat. Pertama, bersih daripada dosa. Kalau kita hendak kembali kepada Allah, maka jadikan diri kita bersih daripada segala dosa dan maksiat. Kenapa tuan-tuan? Sebab dosa dan maksiat itu adalah kegelapan. Dia kegelapan, kata ulama. Dosa ini zulman. Ketika hati kita gelap, hati ini tidak boleh memandang, menerima kebaikan. Sebab itu perlunya taubat. Kita selalu cakap, kenapa aku susah nak buat baik? Maka lihat dosa apa yang masih kita tidak tinggalkan. Ketika hati kita gelap, hati ini tidak boleh memandang, dia akan terbatas. Saat kita berjalan waktu malam tanpa ada cahaya, kita tak tahu apa yang di hadapan kita, bahaya yang akan sampai. Sebab itu dalam kegelapan tidak ada perkara yang menarik diri kita. Ketika waktu siang, waktu itu terang, maka kita nampak yang ni cantik, yang ni lawa, dah ada ini dan dah ada itu tempat kita. Bila ia dibuat? Sebab adanya cahaya. Sebab itu tuan-tuan, ketika ulama menyatakan syarat untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang pertama adalah taubat, supaya hati kita bersih, supaya hati kita ini Allahu, supaya hati kita ini menerima kebaikan, supaya kita tak tolak benda baik walaupun sekecil-kecil kebaikan. Tuan-tuan, dosa ini menyebabkan kita degil sebenarnya. Dosa ini menyebabkan kita tak mahu menerima rahmat Allah. Dosa inilah yang menyebabkan kita tidak menerima kebaikan, walaupun kebaikan itu berada di hadapan mata kita sendiri.
Kedua, kata ulama, kena ada ijtihad, kesungguhan yang kuat. Sebab nak menuju kepada Allah, nak jalan menuju ke jannah Allah, maka apa kata Nabi, dikelilingi dengan perkara kebencian, bimakarihi, perkara yang nafsu kita tidak suka. Kita nak pergi ke syurga Allah, jalannya semua orang tak suka. Nafsu ni tak suka. Nafsu tak suka tuan-tuan duduk masjid lama-lama. Tapi nafsu suka kalau kita duduk di warung lama-lama. Nafsu tak suka kalau telinga ini mendengar kalimah Allah. Nafsu tidak suka telinga ini didendangkan dengan kalimah Allah, dengan kalimah zikir. Telinga ini tidak tahan. Telinga ini berasa resah. Tetapi telinga ini mampu untuk mendengar cerita-cerita hal ehwal manusia di sekeliling kita. Kita bertahan sampai 2-3 jam. Kita mampu mendengar cerita hal orang lain. Mata ini tak tahan tuan-tuan untuk berada dalam majlis ilmu. Mata kita akan penat. Tetapi mata ini tidak pernah penat berada di depan kaca TV, televisyen. Walaupun ia memakan masa yang lama, 2 jam, 3 jam, kita boleh tidak mengantuk di hadapan kaca-kaca TV, televisyen kita, tuan-tuan. Kerana perkara yang tidak memberi faedah untuk kita mendapat kecintaan Allah dan Rasul. Tetapi kita boleh bertahan. Walaupun apa yang kita tengok itu tidak boleh membangkitkan rasa kasih kita kepada Allah dan Rasul, kita mampu bertahan. Kenapa tuan-tuan? Sebab jalan selain syurga semuanya dipenuhi dengan keindahan dan kecantikan. Kita akan terpesona jika kita tidak bersungguh-sungguh untuk menuju kepada Allah, jadi hamba Allah, jadi orang baik, maka kita akan berhenti di separuh jalan. Jika kita tak bersungguh-sungguh untuk menjadi ahli syurga Allah, kita akan bertahan, kita akan berhenti di tengah jalan. Kita akan bosan, kita akan jemu untuk meneruskan langkah kita menjadi hamba Allah. Ketiga, maka kata ulama, syarat untuk menuju kepada Allah adalah dengan zikir dan fikir. Maka inilah, kata musannif di dalam kitab Adab Sulukul Murid, kekuatan untuk menjaga dorongan, menjaga taufik dan hidayah Allah itu adalah dengan zikir dan fikir. Kenapa zikir dan fikir, tuan-tuan? Kenapa tak zikir? Ketika fikir kita tidak bersih, kita tak boleh ingat Allah. Ketika fikir kita ini penuh dengan segala aghyar. Apa aghyar? Tipu daya. Akal kita penuh dengan dunia. Akal kita penuh dengan nafsu. Nafsu inilah yang buat hasad, dengki, pemarah. Kita tak boleh ingat Allah. Kita tak boleh khusyuk ingat Allah. Sebab itu kena bersihkan fikir. Ketika fikir kita ini tak bersih, sebab fikir dan zikir ini dia kawan, tuan-tuan. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Kalau nak dapat zikir, bersihkan fikir, baru kita boleh ingat Allah. Tapi kalau fikir kita tak bersih, maka kita tak boleh jadi ahlu zikir. Kalau fikir kita tak bersih,
Kita tak boleh ingat Allah. Masa kita nak ingat Allah, fikir kita ganggu kita. Tuan-tuan, masa kita ingat Allah ni, kalau dengan hati kita tidak lepas pergantungan kepada Allah, ini zikir hati. Kalau mulut orang yang berzikir, mulut dia sentiasa menyebut perkara kebaikan. Saat dia lupa Allah, mulut yang lupa Allah, maka mulut ini akan berbuat maksiat. Anggota badan yang berzikir kepada Allah, anggota badan ini patuh dengan perintah Allah. Ini yang dikatakan hati yang berzikir, mulut yang berzikir, anggota yang berzikir. Kan kita selalu tanya dengan guru-guru kita, kenapa perlu zikir? Supaya dapat bersihkan diri. Mana mungkin diri yang bersih itu mengumpat. Mana mungkin diri yang bersih itu sayang dunia. Mana mungkin diri yang bersih itu masih mahu bergaduh sama satu kampung. Mana mungkin diri yang bersih itu ada dendam. Mana mungkin diri yang bersih ini tidak boleh memaafkan kesalahan orang lain. Mana mungkin diri yang bersih yang telah berzikir bertahun-tahun tidak boleh memaafkan kesalahan orang lain. Bermakna ketika fikir ini tidak bersih, maka zikir ini cuma menjadi perhiasan luaran sahaja. Ketika kita ingin dapat seperti mana yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Bila kita ingat Allah, kita akan selalu ingat Allah. Dah duduk tempat zikir ini tuan-tuan, Allahu, kita akan duduk tempat mutmainnah. Tapi sebab apa kita tak tenang? Sebab kita tak zikir. Saya sebut zikir, subhanallah, itu mulut yang bercakap, mulut yang menyebut, tetapi mulut itu tidak ingat Allah. Tuan-tuan, kalau kita tidur, kemudian kita baca Quran dalam tidur, dikira tak tuan-tuan? Tengah tidur tapi mulut kita baca Quran, tak dikira. Sebab kita orang yang orang sini panggil apa? Mengigau orang. Sini mengigau juga. Jadi sebab itu tuan-tuan, nak dapat ingat Allah macam yang Allah sebut, sehingga kita boleh duduk tempat mutmainnah, bersihkan fikir. Nafsu ni jahat, syaitan ni jahat. Makhluk yang tak ingat Allah ini boleh ajak kita jadi jahat. Syaitan dah tentu jahat. Maka dia kacau akal kita. Ketika kita nak semayang, nafsu kacau akal kita. Nafsu kata apa? Alah, malam besok ada lagi, dia kata. Tapi kita tak tahu aku ada tak malam besok. Ketika itu hati jadi berat nak semayang, tuan-tuan. Nafsu ini dia pandai tipu kita. Nafsu ini tuan-tuan, dia akan tipu je. Saat Allah Subhanahu wa ta'ala menjanjikan syurga bagi orang yang boleh mengeluarkan hartanya ketika saat dia senang dan susah, nafsu kata apa? Tengok angka ni dengan kecil dah.
angka harta kamu ni tinggal sikit. Kalau kamu keluarkan seperti mana yang Allah suruh, dan Allah janjikan syurga buat mereka yang menginfakkan harta mereka waktu senang dan susah, nafsu kata nanti kamu susah. Rupanya Allah kata kamu akan semakin senang. Nafsu telah tipu kita supaya kita percaya dengan Allah. Nafsu telah tipu kita supaya kita ketepikan Allah. Dan nafsu berjaya menipu kita supaya kita meninggalkan Allah. Dan nafsu berjaya mengkhianati kita supaya kita menidakkan Allah. Tuan-tuan, dah berapa tahun kita tinggalkan Allah? Dah berapa tahun kita menidakkan Allah, menafikan kata-kata Allah? Kerana apa? Sebab nafsu kita selalu tipu kita. Sampai bila kita ingin ditipu oleh nafsu? Sampai bila kita ingin diperdayakan oleh nafsu kita yang jahat? Ini sebenarnya kita belajar. Kemudian kata ulama, untuk dekat kepada Allah, carilah kawan-kawan yang tidak menipu kita daripada kita dapat berjalan menuju kepada Allah. Kawan-kawan yang sentiasa ingat kita, kawan-kawan yang sentiasa tegur kita. Bukan kawan-kawan yang ajak kita untuk ceritakan kesalahan orang. Bukan kawan-kawan yang ajak kita untuk balas dendam akan orang lain. Jarang kita jumpa kawan-kawan kita yang menasihati kita supaya jadi lebih baik. Maka ulama kata, tuan-tuan, carilah kawan dan sahabat ini agar kita terus berada di jalan kebaikan. Dan yang terakhir, carilah guru yang boleh pimpin zahir dan batin kita, yang boleh bentuk jiwa kita menjadi orang yang baik. Sebenarnya roh kita yang degil, hati kita yang melawan, hati kita yang tak nak ikut kebaikan. Kita menerima perintah Allah pada sebahagiannya, dan kita sanggup menolak perintah Allah pada sebahagiannya. Tuan-tuan, ini orang yang suluk. Sebab itu kata musannif, uzlah bagi orang yang suluk, iaitu uzlah dengan jisimnya daripada segala aghyar. Maka dia kena lari daripada segala tipu daya ini. Lari, dan lari, pelihara berhati-hati. Macam mana nak pelihara? Inilah gunanya ilmu tasawuf ini. Sebab itu kata ulama, ilmu tasawuf ini, tuan-tuan, dia ini berkisah kepada 3 huruf. Ha, kha, jim. Tahalli, takhalli, tajalli. Ha, kha, jim. Tahalli, takhalli, tajalli. Dengar macam tinggi, tuan-tuan, tak tinggi. Menda tahalli, bersihkan diri. Dengar bunyi tu. Ada. Kita pergi kedai, kedai tu dia tulis tu bahasa orang putih. Tak gitu. Tengok kedai ni kita takut nak masuk, tuan-tuan. Tengok menu roti bakar. Oh, tak ada benda. Ada. Kopi O. Oh, kedai Pok Su ada. Benda gitu. Orang dengar istilah ni, orang jadi takut nak belajar. Tahalli, bersihkan diri dulu. Tahalli,
kita buangkan semua sifat-sifat mazmumah yang ada pada diri kita. Tahalli ni kita hiaskan, bersihkan diri, lalu kita penuhkan diri kita dengan sifat yang mahmudah. Tahalli, kita buang semua sifat mazmumah ini, lalu kita dapat isi jiwa kita dengan sifat mahmudah. Tajalli, maka kita mendekatkan diri dengan Allah setiap saat dan bergantung akan harap kepada Allah setiap masa dan terus menuju kepada Allah. Dalam arti kata tajalli ini orang yang dekat dengan Allah. Mudah faham yang tu. Guna istilah hak kasar-kasar, hak halus-halus jadi susah nak mengaji. Sebab benda, sebab kita yang buat perkara tu jadi susah. Jadi dekat dengan Allah. Kesimpulan dia apa? Nak dekat dengan Allah, kena bersihkan mazmumah, kena hiaskan diri dengan mahmudah. Mana mazmumah? Buang marah, buang cinta dunia, buang tamak, buang dengki, buang hasad. Sebab ini yang kacau kita. Buang bergaduh, boleh maafkan orang lain, buang riak, buang sum'ah, buang ujub. Hias diri kita dengan mahmudah. Hiaskan, baru kita boleh dekat dengan Allah. Sebab tak ada benda hak kacau kita. Ketika kita tak dengki dengan orang, tak hasad dengan orang, semua orang sayang kita, baru sedap kita nak ibadat. Sebab kita telah tidak ada mazmumah dalam hati kita. Ni yang kedua. Apa kata Syekh Hijazi? Uzlah bagi orang yang muhakkik di peringkat penyudah. Dia dah lalu semua jalan ni. Dia dah lalu semua jalan. Tadi nak mari ke masjid, saya bersembang dengan Din. Ceritalah tuan-tuan, saya tanya dengan Din, ada satu ustaz Din, dia dah buka sekolah berapa tahun, ustaz yang hampir dengan saya juga, dengan Din. Din kata 8 tahun. 8 tahun ini pada saya umur yang terlalu muda. Dia kena lalu jalan ni. Lalu jalan orang khianat, lalu jalan orang ini, lalu jalan masalah guru, lalu jalan masalah. Dia akan jalan. Saya khabar dengan dia. Dia tengok saya muka macam tak ada masalah. Bukan tak ada masalah tuan-tuan, ada. Tapi tak jadi masalah. Sebab saya dah duduk jalan madrasah ini 40 tahun lebih. 1982, 2023, 41 tahun tuan-tuan. Jadi masalah itu bukan tak ada masalah. Tapi masalah itu kami dah lalu dulu. Saya lalu tuan-tuan. Sekolah saya, guru Quran kami lari tengah malam. Sebab apa? Sebab saya bagi ke dia 600. Dia dapat tawaran hak lain 900. Malam lari. Besok pagi saya tengok pelajar saya tak belajar. Saya tanya, pasal apa tak belajar pagi ni? Guru lagi, ayah dia kata. Saya kata comel dah, saya kata. Lalu saya berjumpa dengan guru tersebut. Saya tanya, buat apa lagi? Sebab sekolah ni tawarkan gaji lebih tinggi. Sejak itu tuan-tuan saya berazam. Saya cakap dengan murid saya. Saya ingat lagi peristiwa itu sebagai selingan kuliah tasawuf kita. Saya tak ada kena-mengena dengan kuliah tasawuf. Siapa kata masalah hubud dunia jika ada dalam hati kita,
tatkala itu kita akan tinggalkan Allah, kita akan memilih dunia, dan kita akan meninggalkan Allah. Padahal kemuliaan Al-Quran ini akan ada pada orang yang di dalam hatinya Al-Quran. Saya kata apa di murid saya? Saya segar lagi peristiwa itu, tuan-tuan. Ada satu orang murid saya, dia minta izin dengan saya. Dia kata, ayah, boleh tak saya tolong carikan pengganti guru madrasah ni? Saya kata, saya bagi masa 2 hari, kamu pergilah keluar. Dan pelajar itu sekarang menjadi tenaga guru di madrasah ni, yang nak tolong carikan guru ganti ni, tuan-tuan. Selepas 2 hari dia balik dalam keadaan yang muka dia tu, dia kata dengan saya, ayah, saya tak dapat cari guru. Saya kata tak apa. Waktu itu saya angkat tangan dengan Allah, ya Allah, kau jadikanlah murid-murid aku ini sebagai penerus agama. Tuan-tuan, selepas daripada 5 tahun perkara itu berlaku, maka murid saya yang menjadi guru, yang mengajar di seluruh madrasah saya, tuan-tuan, sampai sekarang, kalau tuan-tuan ada di madrasah saya, yang menjadi tukang masak adalah murid saya, yang menjadi guru adalah murid saya, yang menjadi imam murid saya, yang bersihkan tandas adalah murid saya, tuan-tuan, yang berkhidmat memasak dan membina rumah adalah murid saya. Orang tanya saya, siapa yang masak ini, ustaz? Murid saya yang takharus daripada Yaman, Darul Mustafa, belajar dia di Darul Mustafa Tarim selama 5 tahun. Saat ia balik, saya minta dia mengajar, tetapi ia memilih untuk khidmat. Tuan-tuan, kalau kita akan kata rugi mengaji, sebenarnya itulah hakikat ilmu yang ia perolehi dalam diri dia. Saat kita ini menjadi seorang ulama, saat kita ini ada ilmu di dalam hati kita, dan tatkala itu Allah berikan kepada kita sifat tawaduk dan rendah diri, dan disitulah maqamat yang paling tinggi pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu, tuan-tuan, ini yang saya lalu dalam arena, dalam perjalanan untuk berbuat baik kepada ummah. Kata, tuan-tuan, kalau saya cerita pasal madrasah ni, kadang-kadang saya sendiri rasa terharu. Mereka yang di madrasah tidak ada gaji, tuan-tuan. Mereka tak ada gaji. Mereka tak tahu berapa gaji mereka sebulan. Kalau saya ada duit, saya bagi. Kalau saya tak ada duit, saya diam. Dan mereka tak pernah tinggalkan saya berbelas tahun, tuan-tuan. Murid saya yang belajar dengan saya sekarang dah ada anak 5, tuan-tuan, yang tidak ada gaji dalam hidup dia. Tuan-tuan, apa kesimpulannya? Saat kita ini bersangka baik dengan Allah, Allah tak akan tinggalkan kita sekali-kali. Saat kita ini menerima segala takdir Allah dan percaya yang Allah sentiasa berbuat baik kepada kita, saat itulah, tuan-tuan, kita akan diselesaikan seluruh masalah dalam kehidupan kita. Tuan-tuan, yang kedua, habis selingan madrasah, tuan-tuan, supaya kita ni dapat tahu ketika saat kita ini bersih pergantungan kita dengan Allah. Saya tak bersih lagi, tuan-tuan. Kadang-kadang ada rasa takut. Itu kadang-kadang saya menangis. Sebab saya sendiri rasa takut lagi. Hati yang tak bersih lagi, rasa takut dan terus rasa takut. Uzlah orang yang muhakkik di peringkat penyudah, iaitu uzlah dengan hatinya daripada yang lain daripada Allah. Ini uzlah.
Dia jaga hatinya supaya tak bergantung dengan orang, tak bergantung selain Allah. Dia jaga hatinya agar dia tak cinta selain daripada Allah. Dia jaga hatinya, dia tak harap selain daripada Allah. Dia jaga hatinya supaya tidak ada ketakutan yang selain daripada takut ia apabila ia meninggalkan Allah dan ia hilang Allah dalam hatinya. Yang ni dia jaga. Yang ni dia jaga. Dia tak peduli dah tuan-tuan tentang harta dunia ini. Dia tak peduli dah tentang yang lain, tentang orang di sekelilingnya, kemuliaannya, apanya sekalipun. Dan orang ini tuan-tuan, saat Allah kurniakan kepada dia perkara ini, saat itu masalah ummah adalah masalahnya. Kerana dia dah tak ada masalah. Kerana apa dia tidak ada masalah? Kerana dia telah melihat apa yang ditakdirkan atasnya adalah daripada kekasihnya. Apa yang ditakdirkan, yang telah ditentukan oleh Allah kepadanya adalah daripada yang dicintainya. Saat itu tidak mungkin yang mencintainya akan mencederakan dia. Jadi dalam hatinya tak ada masalah lagi. Lalu masalah ummah adalah masalahnya. Ni tuan-tuan. Sebab itu, apa kata musannif lagi? Apabila orang yang suluk itu beruzlah daripada segala aghyar dan hatinya berhadap kepada hadrah Tuhannya. Bila yang orang suluk, orang yang berjalan kepada Allah, dia mula asingkan dirinya, anggotanya daripada segala perkara yang selalu tipu dia. Maka zahirlah ke atasnya segala keajaiban alam malakut dan dikurniakan kepadanya hikmah, dan ia dapat memahaminya. Tatkala itu tuan-tuan, dua perkara yang Allah anugerahkan kepadanya. Satu, istilah yang paling mudah, zauki. Allah bagi rasa kat dia. Kalau dia semayang, dia rasa dia ada semayang. Kalau dia baca Quran, dia rasa dia baca Quran. Apa macam mana rasa baca Quran? Yang Nabi kata, tadabburlah Al-Quran. Saat dia membaca ayat-ayat jannah, hatinya berasa ingin masuk syurga Allah. Saat dia membaca ayat-ayat azab, hatinya akan gemetar kepada Allah. Tuan-tuan, petang tadi saya duduk sorang-sorang dekat Omsih. Saya duduk sorang-sorang tuan-tuan. Tiba-tiba saya terfikir di dalam hati saya. Saya kata, ya Allah, besok kalau aku masuk syurga, kalau saya kata, tapi di dalam syurga itu aku tak melihat dan tidak nampak susuk tubuh Rasulullah SAW. Maka apa gunanya syurga untuk aku? Ya Allah, kalau aku masuk neraka, lam arahu abadan abada. Dan aku tak jumpa langsung akan susuk tubuh Nabi Muhammad SAW. Saya duduk seorang-seorang, saya bercakap tuan-tuan. Dan saya terfikir, apa gunanya aku masuk dalam syurga Allah jika mana aku tak boleh nampak susuk tubuh Nabi SAW. Dalam dunia ni pun kita tak nampak, besok kat sana pun kalau kita tak nampak, alangkah ruginya kita.
Dalam dunia ni seumur hidup sekali pun kita tak pernah nampak susuk tubuh Nabi. Tuan-tuan, malam ini saya bertanya dengan semua yang hadir. Tuan-tuan tak teringin ke tuan-tuan usap rambut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan tak teringin ke tuan-tuan peluk dan cium kekasih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tubuhnya penuh dengan wangian, yang tubuhnya tidak pernah busuk seumur hidupnya? Tuan-tuan tak rasa ke tuan-tuan nak semua itu? Tuan-tuan tak rasa ke tuan-tuan nak tengok wajah ini secara dekat? Tuan-tuan, berusahalah kita jadi orang baik. Mudah-mudahan Allah kurniakan kepada kita perkara ini besok di sana. Itu aja tuan-tuan. Apa kata musannif sebagai nak mengakhirkan kuliah kita? Tiada kejadian yang terlebih daripada ini. Ya. Sebab itu saya tinggal tadi tuan-tuan. Bila sebut keajaiban alam malakut ini, saya ringkaskan kepada Zauqi. Itu paling mudah. Paling mudah untuk kita faham. Paling mudah. Zauqi, pandangan hati yang nampak. Hati ini sentiasa nampak. Hati yang sentiasa melihat. Satu hari saya pernah bertanya kepada guru saya tentang kasyaf. Selalu bila orang belajar tasawuf ni, dia kata dia nampaklah, kata kalau kasyaf kan bagus. Guru saya pernah tanya saya, dia kata, sanggup tak engkau melihat akan kesalahan ibu dan ayah engkau? Ketika Allah kurniakan kepada engkau mukasyafah dan engkau diperlihatkan akan kesilapan ayah dan ibu engkau, kau melihat akan keseluruhan aibnya, mampukah engkau? Katanya. Mahu tak ada? Saya cakap dengan dia, wahai Syekh, jika tidak dikurniakan perkara tersebut pun tak apa jika perkara itu berlaku atas diriku. Tuan-tuan tak sanggup kan? Cukuplah jika kita ini diinkishafkan akan aib diri kita. Allah buka mata hati kita untuk kita melihat akan segala keburukan kita, agar kita menjadi hamba yang lebih baik. Dengan kita belajar ilmu tasawuf, kita nampak diri kita salah. Ya Allah, salahnya aku, malasnya aku. Ya Allah, aku ni masih lagi lawan cakap engkau. Aku masih lawan lagi, ya Allah, cakap Nabi engkau. Ya Allah, aku tak boleh jadi orang baik lagi. Tolonglah, tolonglah, tolonglah. Kalau tiap-tiap malam kita mengadu dengan Allah, takkan satu hari Allah tak dengar, tuan-tuan. Kalau tiap-tiap hari, tuan-tuan, kita mengadu dengan Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, takkan Allah tak dengar. Jahat mana pun kita lah, tuan-tuan. Jahat mana pun sekali, jahat sebanyak mana sekali pun kita, tapi jangan kita tak panggil dia. Susah mana sekali pun kita, jangan kita tak panggil dia. Masalah besar mana sekali pun kita, jangan kita tak panggil dia. Jangan kita bosan sebut nama dia, jangan kita jemu sebut nama dia. Hari ini mungkin Allah tidak mahu mendengar suara kita, sebab kita terlalu jahat. Kita tak tinggal lagi mengumpat, bergaduh, zalim orang, dengki, hasad. Allah tak nak dengar.
Tapi jangan jemu dengan Allah, jangan bosan dengan Allah. Panggil Allah hari-hari. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, tolonglah. Ya Allah, tolonglah. Ya Allah, tolonglah. Satu hari Allah akan tolong, tuan-tuan. Percayalah. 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 Percayalah, tuan-tuan. Kerana ini janji daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa kata musannif, tuan-tuan? Tiada kejadian yang terlebih daripada ini dan tiada manfaat yang terlebih daripadanya selagi hati itu masih berada di bawah penutup alam ini. Ketika kita ini, tuan-tuan, hati yang tidak bersih, kita akan sentiasa melihat dunia. Kita tak akan nampak akhirat itu sendiri. Kita tak boleh buka penutup alam dunia ni. Kita terhijab dengan dunia, kehidupan dunia. Seronok, tuan-tuan, jalan-jalan dekat dunia, pergi tepi laut, kan? Cuti-cuti, seronok. Kan dunia ni seronok, kan? Seronok. Tuan-tuan, cuba tuan-tuan bayangkan, akhirat itu berganda-ganda lebih seronok daripada itu. Tak maukah kita duduk di syurga Allah yang lebih seronok daripada itu? Maka berusahalah untuk kita semua masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ia tidak akan dapat melihat suatu daripada rahsia ini dan cahaya segala nur tiada bercahaya di dalamnya. Kita tak boleh nampak tempat itu jika hati kita tidak di dalam cahaya, hati kita penuh dengan kegelapan. Jadi tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini. Kalau saya merepek pada malam ni, hak saya bleber, tak terjadi macam bleber dah ni. Minta maaf banyak-banyak. Cuma saya pesan dengan diri saya dan semua orang, umur kita dah semakin pendek, masa kita dah tak banyak. Jadi kita berusahalah untuk jadi lebih baik. Ilmu yang kita ambil setiap hari, biar ilmu ini dapat tolong kita besok dekat akhirat. Jangan ilmu ini akan menjadi asbab kita dimasukkan ke dalam neraka Allah. Dengan kita ada ilmu yang sedikit ini, mudah-mudahan menjadi asbab Allah jadikan kita orang baik. Tuan-tuan, walaupun kita tak mampu baik macam salafus salah, tapi kita harap sangat, walaupun kita tak mampu jadi orang baik macam salafus salah, semayang malam sampai berpuluh-puluh rakaat, tapi Allah bagi juga kita walaupun 2 rakaat, 4 rakaat, jadilah. Ya Allah, walaupun aku tak boleh jadi orang baik macam ulama-ulama terdahulu, tapi jangan cabut kebaikan dalam hatiku dan dalam hidupku. Walaupun kita ni, tuan-tuan, tak boleh nak jadi orang yang baik sebab kita masih ada kejahatan, kita minta dengan Allah. Sebelum kita Allah matikan, Allah kurangkan maksiat dan kejahatan dalam diri kita. Allah kurangkan. Maksud saya, kalau dulu kita masih orang pemarah, dah nak hampir kepada kematian, kita belajar orang yang ada lembut hati kita. Kita belajar, Ya Allah, lembutkan hati aku, Ya Rahman Rahim. Kenapa kita minta hati yang lembut? Sebab hati Nabi lembut, tuan-tuan. Kenapa kita minta hati yang lembut? Kerana hati Nabi lembut. Kenapa kita nak macam hati Nabi? Apa yang Nabi buat itu sunnah. Tuan-tuan, saya selalu cakap, kita berjaya ikut sunnah pakaian Nabi, serban Nabi, jubah, rida, tapi kita tak dapat ikut hati Nabi. Hati kita masih kasar. Kita ikut hati Nabi, Nabi hatinya lembut. Kita tak berjaya
ikut Nabi tuan-tuan, tapi kita berjaya ikut pakaian Nabi. Biar kita qaulan syadida, perkataan yang lemah lembut, yang baik. Macam mana Nabi tuan-tuan? Orang dengar cakap Nabi, hatinya menjadi lembut dan cair, terus nak dekat Allah. Orang tengok muka Nabi tuan-tuan, hatinya yang pemarah menjadi lembut. Orang kafir masuk Islam dengan melihat wajah Nabi tuan-tuan. Tapi orang tengok wajah kita penuh dengan kebencian. Orang tengok wajah kita, orang jadi pendendam. Orang tengok wajah kita, orang nak zalim kita. Orang tengok wajah kita, orang nak marah kita. Sebab apa? Tuan-tuan, ikutlah sunnah kita. Berusahalah supaya kita dapat ikut apa yang Nabi telah buat. Jangan kita lupakan perkara-perkara itu. Jadi saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Sebagai akhir kalam, terima kasih pada semua orang, khususnya jamaah Bangku Pradong yang banyak membantu Pusat Dakwah Darul Atik. Dan insya-Allah tuan-tuan tolong doakan, kita tak lama lagi akan mula untuk proses tapak bangunan asrama, kerana surau kita dah hampir siap. InsyaAllah tuan-tuan tolong doakan dan terus doakan. Saya minta pangkat abang-abang saya yang lebih tua daripada saya adalah abang-abang saya. Tolonglah doakan. Mudah-mudahan apa yang kita buat dapat pandangan rahmat daripada Allah. Yang tu je. InsyaAllah tuan-tuan, kalau maklumat-maklumat yang tuan-tuan ingin tahu berkenaan dengan Pusat Dakwah Darul Atik di Gemuruh, tuan-tuan boleh bertanya dengan yang berbahagia Tuan Haji Zaini. InsyaAllah mudah-mudahan Allah rahmati kita dan Allah pimpin kita ke jalan yang lurus insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kami angkatkan dua tangan kami, ya Allah. Tolonglah pimpin hati kami, pimpinlah lisan kami, pimpinlah segala seluruh anggota kami ke jalan-Mu yang lurus, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika kami masih lagi mempunyai sifat marah yang tinggi, tolonglah ya Allah, lembutkan hati-hati kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika kami masih ada lagi sifat pendendam di antara saudara kami, tukarkanlah dendam itu, ya Allah, dengan kami menyayangi mereka, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, kurniakan atas kami akhlak yang baik. Ya Allah, jadikan kami orang yang berakhlak dengan akhlak Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan kami dapat mengikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikan kami insan yang baik. Rahmati kami, ya Allah. Bantu kami, ya Allah, untuk kami jadi baik. Ya Allah, tolong kami untuk kami jadi baik. Ya Allah, pimpin kami untuk kami jadi baik. Ya Allah, tolonglah ya Arhamar Rahimin. Kami nak jadi baik, ya Allah. Kami nak jadi hamba yang baik, ya Allah. Kami nak jadi orang yang baik, ya Arhamar Rahimin. Kerana hamba yang baik sahaja yang layak untuk masuk syurga Engkau, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, pimpinlah kami, pimpinlah kami, pimpinlah kami, ya Allah. Jangan Engkau tinggalkan kami, ya Zal Jalali wal Ikram. Jangan Engkau tinggalkan kami, ya Arhamar Rahimin. Jangan Engkau bosan dan jemu dengan perangai kami, ya Arhamar Rahimin.
يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.